Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Utusan Malaysia. Patutkan Najib diberi pengampunan. Di awal tahun 1970-an, Dato' Harun Idris, Menteri Besar Selangor, dituduh menerima rasuah berjumlah RM250,000. Pertuduhan dengan jelas mengatakan wang itu diterima untuk UMNO. Dalam tahun 1981, setelah Dato' Harun menjalani sebahagian besar hukumannya, Tun Dr. Mahathir Mohamad yang pada masa itu timbalan Perdana Menteri mengemukakan permohonan kepada lembaga pengampunan untuk mendapatkan pengampunan bagi Dato' Harun. Pengampunan diberi dengan dan bebaslah Dato' Harun. Di awal tahun 1980-an, Dato' Mokhtar Hashim, Menteri Belia dan Sukan, dihukum mati kerana membunuh musuh politiknya dalam UMNO, Dato' Muhammad Taha Talib. Setelah berada dalam penjara beberapa lama, beliau diberi pengampunan dengan menggantikan hukuman mati dengan hukuman penjara. Apabila tamat temponya, keluarlah beliau untuk menjalani penghidupannya sebagai seorang awam. Kedua-dua kes ini menunjukkan cara tradisi pengampunan dilakukan. Yang menukarnya adalah kes pengampunan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Pembaruan itu dibuat oleh Dr. Mahathir setelah menjadi Perdana Menteri Kerajaan Pakatan Harapan PH. Anehnya, beliau adalah orang yang bertanggungjawab memulakan pendakwaan terhadap Anwar dalam kes liwat pertamanya. Asas bagi mendapat pengampunan kepada Anwar itu hanya politik. Melalui pendakwaan kes liwat pertama terhadap Anwar, Dr. Mahathir tidak mahu Anwar menjadi Perdana Menteri dengan menghendaki Anwar diampun bagi kesalahan liwatnya yang kedua. Dr. Mahathir hendak menunaikan janjinya kepada Anwar untuk mendapat Anwar, menyertainya mengalahkan BN dan menjatuhkan Datuk Seri Najib Tun Razak yang memenjaranya kerana kesalahan berkaitan kes 1MDB. Apabila Pakatan Harapan PH menang PRU14 dan Dr. Mahathir menjadi Perdana Menteri, beliau pun menghadap Yang di-Pertuan Agong untuk memohon pengampunan kepada Anwar. YDPA pada masa itu menzahirkan perkenan baginda menerima Anwar menghadap, memaklumkan beliau bahawa beliau diampun kerana ketidakadilan telah dilakukan terhadapnya. Semua ini berlaku sebelum majlis pengampunan bersidang. Itu adalah satu kesilapan. Jadi orang yang menjadikan YDP dan lembaga pengampunan sebagai alat untuk membebaskan pemimpin politik yang melakukan kesalahan jenayah dan sedang menjalani hukuman penjara apabila partinya atau parti gabungannya menang pilihan raya umum, ialah Dr. Mahathir. Orang yang membuka jalan bagi pemimpin politik yang melakukan kesalahan jenayah dan sedang menjalani hukuman untuk menjadi Perdana Menteri dengan mendapat pengampunan apabila partinya atau parti gabungannya menang pilihan raya umum adalah Dr. Mahathir. Dr. Mahathir melakukan semua itu untuk menjatuhkan Najib dan memenjarakannya atas kesalahan jenayah kewangan yang melibatkan 1MDB. Sekarang beliau telah berjaya, Najib telah didapati bersalah dan sedang menjalani hukuman penjara. Anehnya, anak-anak didik beliau yang pada masa ini menjadi pemimpin-pemimpin tertinggi UMNO dan penyokong kuat Najib, itulah yang mahukan Najib diampun pula. Dr. Mahathir tidak boleh marah kepada mereka kerana beliaulah yang menjadi guru mereka. Pemimpin-pemimpin tertinggi UMNO tentu berhujah jika pengampunan boleh diberi kepada Anwar,
mengapa tidak kepada Najib. Mereka tentu menghujakan jika Dr. Mahathir boleh menghadap YDPA dan memohon pengampunan kepada Anwar, mengapa PM Dato' Seri Ismail Sabri Yaakob tidak boleh berbuat demikian untuk Najib, bekas bosnya dalam UMNO dan kerajaan. Bagi Dato' Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, beliau mempunyai sebab yang lebih kuat jika pengampunan boleh diberi kepada Anwar dan Najib. Mengapa tidak kepada beliau, Presiden UMNO, jika beliau didapati bersalah sedangkan sudah ada dua presiden sebelumnya? Soalannya, patutkah pengampunan diberi kepada Najib? Perlembagaan tidak menyatakan atas alasan apa pengampunan patut diberi. Dua contoh pertama menunjukkan amalan tradisional. Kes Anwar menunjukkan pembaruan, patutkah ia diikuti? Jika ucapan-ucapan di Majlis Taklimat Presiden UMNO di Dewan Merdeka pada 27 Ogos 2022 sebelum ini mencerminkan alasan-alasan mengapa Najib patut diberi pengampunan, ia boleh disimpulkan di bawah tajuk ketidakadilan perbicaraan kes Najib. Perbicaraan itu telah dikritik atas 5 sebab. Pertama, keputusan mahkamah tidak mengikuti keterangan. Kedua, keengganan Mahkamah Persekutuan membenarkan permohonan penangguhan oleh Peguam Baru Najib untuk mengkaji rekod rayuan. Ketiga, keengganan Mahkamah Persekutuan membenarkan permohonan Najib memasukkan keterangan baru mengenai penglibatan Hakim Datuk Muhammad Nazlan dalam kes itu. Keempat, pelantikan Peguam Negara, Ketua Pesuruhjaya SPRM, Ketua Hakim Negara, dan Hakim-Hakim dicatur oleh Perdana Menteri. Kelima, penolakan permohonan supaya Tun Tengku Maimun Tuan Mat menarik diri kerana kenyataan yang dimuatnaikan oleh suaminya dalam Facebooknya pada 11 Mei 2018 dan suratnya kepada Majlis Peguam bahwa beliau tiada bantahan jika peguam-peguam akan memohon penangguhan untuk menghadiri acara Walk of Justice pada 17 Jun 2022 yang berkaitan dengan Muhammad Nazlan.